pelarian mereka asyik jadi depan TikTok je. Sebab itulah orang panggil budak geti. Seterusnya, Encik Hadi. Beliau merupakan CEO syarikat Iris yang berjaya. Manakala Encik Syamsul ialah staf yang paling sibuk dalam syarikat. Makcik Auni pula seorang yang rajin menguruskan kerja rumah. Nur pula seorang yang penakut. Manakala Syarifah seorang yang sentiasa menunggu kesabaran yang dia nampak. Akhir sekali, Ah Choi merupakan pekerja yang menguruskan barangan Iris dan putra sebagai pengumpul barangan Iris. Pada suatu hari, anda sedang menonton. No!
Oh. Pengajaran yang kita dapat daripada babak pertama ialah kita janganlah membuang barangan yang telah rosak. Sebaliknya, menghantar barangan tersebut ke pusat pengumpulan e-waste. Selain itu, kita perlulah menghubungi mana-mana pusat pengumpulan e-waste yang menawarkan servis pengambilan e-waste dari rumah jika barang rosak dan sukar untuk dihantar ke sana. Seterusnya, orang awam tidak boleh panik kerana pihak pengendalian e-waste akan menghantar pekerjanya untuk mengambil barang tersebut sekiranya berlaku sebarang kerosakan di rumah. Akhir sekali, peranan pengumpul e-waste ialah mengumpul barangan elektronik yang rosak di rumah pengguna sebaik sahaja mendapat panggilan daripada pelanggan. Kesimpulannya, sekiranya terdapat kerosakan pada alat elektronik anda, segera menghubungi syarikat e-waste. Jangan cuba membaiki alatan tersebut sendiri untuk mengelakkan sesuatu yang tak diingini berlaku. Pihak e-waste akan segera datang sekiranya anda memerlukan bantuan untuk menghantarnya sendiri ke pusat e-waste.